Kereta dah nak keluar. Agak-agak polos pipi sapu. Coruzel hantar ke jetty. Multi XL angkat coruzel untuk dibawa naik kapal lah ke jetty. Hantar ke jetty sana. Kita ada kilang, kita ada jetty sendiri. Asia Flat produk, flexible pipe. Kita ada jetty sendiri, kapal sendiri. Dia berjalan slow, perlahan dia jalan. Pasal benda berat. Ini untuk scrap, kren untuk di scrap daripada kelambatan. Kita hantar barang ke jetty naik kapal. Coruzel, warna kuning ni coruzel namanya. Dia nak keluar naik atas kapal. Barang offshore punya barang. Besar dan tinggi. Ini berat naik bukit sikit ni. Lepas si gate ni dia tinggi sikit. Berat ya, kurang siap. Keluar daripada kilang Asia Flat produk. Ngam pada okey. Berat. Lepas si gate kilang nak ke jetty.